Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia saya ucapkan kepada murid-murid yang saya kasihi sekalian. Saya Cikgu Galib dari iTTV, Guru Bahasa Malaysia anda. Saya mengucapkan terima kasih kepada anda kerana anda masih sudi untuk mengikuti pelajaran Bahasa Malaysia bersama-sama saya pada kali ini. Bagaimana murid-murid? Adakah anda telah bersedia untuk mengikuti pelajaran yang saya akan sampaikan sebentar lagi? Murid-murid, pada hari ini saya akan membimbing murid-murid untuk membina pengenalan dalam karangan. Tahukah murid-murid bahawa untuk menulis karangan, pengenalan sangat penting? Baiklah murid-murid, terdapat beberapa bentuk pengenalan yang perlu diketahui oleh murid-murid. Murid-murid, terdapat beberapa jenis pengenalan yang boleh digunakan oleh murid dalam penulisan karangan. Satu daripada pengenalan yang popular atau yang sering digunakan oleh murid ialah bentuk pendapat ataupun pandangan daripada tokoh. Untuk menulis pengenalan bentuk ini, murid-murid mestilah menulis ayat rangsangan yang terdiri daripada perkara-perkara yang berikut. Untuk menulis pengenalan bentuk ini, kandungan perkara yang berikut perlu ada. Pertama, AR1, iaitu nyatakan isu yang dibincangkan. AR2, nyatakan pandangan tokoh berkenaan tentang isu tersebut. AR3 pula, nyatakan huraian perkara yang diberikan oleh tokoh berkenaan. AR4, nyatakan ulasan tentang perkara yang dinyatakan oleh tokoh berkenaan. Dan ayat arahan, nyatakan hala tuju karangan mengikut kehendak soalan. Sila lihat perenggan pengenalan tersebut seperti yang berikut. Soalan contoh, industri batik tempatan perlu dimajukan. Huraikan usaha-usaha yang perlu dilakukan oleh pelbagai pihak untuk memajukannya. Murid-murid, sila teliti pengenalan yang berikut ini dari segi AR1 hingga AR4 dan AA. AR1, kebanjiran produk batik dari luar negara, khususnya dari Indonesia dan Thailand, telah menjejaskan industri batik tempatan pada masa ini. AR2, demikian dinyatakan oleh pengarah urusan Direka Batik Sendirian Berhad, Puan Nur Fatimah dalam satu sidang akhbar. AR3, beliau berpendapat bahawa terdapat banyak orang yang tidak yakin terhadap batik hasilan Malaysia dapat menembusi Indonesia. AR4, ini disebabkan industri batik negara Indonesia telah menguasai pasaran di rantau ini dalam tempoh masa yang panjang. Ayat arahan, oleh itu, pelbagai usaha harus dilakukan oleh semua pihak dengan secepat mungkin bagi menangani masalah ini daripada berterusan. Cuba lihat pula bentuk pengenalan yang kedua. Bentuk pengenalan yang kedua ini ialah bentuk persoalan. Bentuk persoalan ini sering menjadi pilihan murid apabila menulis karangan. Untuk menulis bentuk persoalan ini, perkara-perkara berikut perlu ada dalam pengenalan. Kandungan atau perkara yang perlu ada dalam pendahuluan dengan menggunakan bentuk persoalan ialah, pertama, ayat rangsangan 1, penyataan isu yang dijadikan asas dalam soalan. AR2, persoalan-persoalan yang berkaitan dengan isu yang akan dibincangkan. AR3, huraian persoalan yang dikemukakan. AR4 pula ialah ulasan persoalan yang telah dikemukakan. AA atau ayat arahan pula ialah hala tuju soalan dalam bentuk persoalan. Baiklah murid-murid, untuk membina perenggan pengenalan ini,
lihat contoh soalan yang berikut. Soalan contoh. Perkembangan teknologi maklumat dan komunikasi dalam era globalisasi ini sangat pantas. Kegairahan kemajuan ini menyebabkan pihak yang tidak bertanggungjawab menyalahgunakan kemajuan tersebut. Huraikan cara-cara untuk menangani penyalahgunaan teknologi dalam kalangan remaja. Murid-murid, sila perhatikan ayat rangsangan yang terdapat dalam petikan ini dan juga ayat arahan berdasarkan bentuk persoalan. AR 1. Dalam era globalisasi ini, memang tidak dapat dinafikan bahawa perkembangan teknologi maklumat dan komunikasi atau ICT di negara kita semakin pantas. AR 2. Perkembangan ini telah menyebabkan negara kita mencapai kemajuan dalam pelbagai bidang dengan cepat. AR 3. Teknologi maklumat dan komunikasi ini adalah sangat penting dan sangat berguna kepada masyarakat jika seseorang itu bijak memanfaatkannya. AR 4. Namun begitu, teknologi maklumat ini telah disalahgunakan oleh segelintir remaja yang tidak bertanggungjawab. AR 5. Mengapakah mereka melakukan perkara yang sedemikian? AR 6. Adakah mereka mahu memporak-perandakan negara Malaysia yang kita cintai? AR 7. Adakah mereka ini tidak takut akan undang-undang? Ayat arahan. Persoalannya kini ialah, apakah cara terbaik untuk membendung penyalahgunaan teknologi ini daripada terus leluasa? Murid-murid, sebentar tadi saya telah memperkenalkan bentuk pengenalan jenis pendapat atau pandangan tokoh dan juga bentuk persoalan. Sekarang cikgu ingin memperkenalkan bentuk yang ketiga, iaitu pengenalan bentuk jenis isu semasa. Murid-murid, untuk menulis pengenalan bentuk isu semasa, terdapat beberapa ayat rangsangan yang perlu ditulis oleh murid-murid. Lihat bentuk ayat rangsangan yang perlu ditulis dalam pengenalan bentuk isu semasa ini. Untuk menulis pengenalan dengan menggunakan bentuk isu semasa ini, kandungan perkara dalam pendahuluan yang perlu ada adalah seperti yang berikut. AR 1. Isu semasa yang relevan dengan kehendak soalan. AR 2. Ulasan isu yang dijadikan perkara pokok dalam pendahuluan. AR 3. Huraian isu yang diperkatakan dalam soalan. AR 4. Ulasan isu dan kaitannya dengan perkara yang berlaku pada masa ini. Ayat arahan pula nyatakan hala tuju karangan mengikut kehendak soalan. Murid-murid, untuk menulis pengenalan bentuk isu semasa ini, sila lihat soalan contoh yang berikut. Soalan contoh. Remaja sering dikaitkan dengan vandalism. Pada pendapat anda, mengapakah golongan remaja sering terbabit dalam gejala ini? Untuk menulis karangan ini, murid-murid mestilah menulis ayat-ayat seperti yang terdapat dalam perenggan contoh ini. Ayat rangsangan 1. Remaja pada zaman ini sering terlibat dalam kegiatan vandalism. AR 2. Banyak kes yang dilaporkan di media masa dan di surat khabar. AR 3. Perkara ini telah menuntut pihak kerajaan untuk melaksanakan langkah-langkah yang efektif bagi menangani masalah yang semakin serius ini. AR 4. Selain pihak kerajaan, semua pihak termasuklah ibu bapa dan pihak sekolah juga mempunyai peranan mereka masing-masing. Ayat arahan. Jenayah vandalism dalam kalangan remaja yang berlaku bagai cendawan tumbuh selepas hujan disebabkan oleh beberapa punca yang utama. Murid-murid, sila perhatikan bentuk pengenalan yang berikut ini. Bentuk pengenalan yang berikut ini ialah pengenalan dengan menggunakan puisi tradisional.
murid-murid untuk menulis pengenalan dengan menggunakan bentuk puisi tradisional, murid-murid mestilah tahu atau pandai mencipta puisi tradisional. Selain itu, murid-murid juga dapat menggunakan puisi-puisi yang sedia ada sebagai pengenalan karangan. Untuk menulis pengenalan dengan menggunakan puisi tradisional, murid-murid mestilah mengetahui ayat-ayat rangsangan yang berikut. AR1, penyataan tentang peranan pantun dalam masyarakat. AR2 pula ialah kaitan pantun yang ditulis atau dicipta dengan isu dalam soalan. AR3, huraian maksud pantun dan kaitannya dengan soalan. AR4, ulasan isu dalam soalan. Dan ayat arahan ialah nyatakan hala tuju karangan mengikut kehendak soalan. Murid-murid, untuk menulis bentuk pengenalan jenis ini, sila lihat contoh yang berikut. Soalan contoh. Negara sedang menghadapi krisis kenaikan harga minyak. Bincangkan usaha-usaha yang perlu diambil untuk menghadapi krisis ini. Baiklah murid-murid, sila lihat pengenalan jenis ini seperti yang saya paparkan. Adik ke pekan membeli kasut. Pergi ke pekan menaiki kereta. Ekonomi merosot, otak pun kusut. Semua kerana minyak naik harga. AR1. Pantun bukanlah sesuatu yang asing dalam masyarakat Melayu yang menggunakannya untuk menggambarkan sesuatu peristiwa ataupun sesuatu perkara dalam kehidupan masyarakat. AR2. Pantun di atas menggambarkan kemerosotan ekonomi gara-gara kenaikan harga minyak. AR3. Kejadian seumpama ini menyebabkan rakyat semakin terbeban kerana perbelanjaan seharian bertambah. AR4. Krisis ini dianggap sebagai masalah utama negara kerana krisis ini mampu menjatuhkan sesebuah negara yang sedang membangun. Ayat arahan. Oleh hal yang demikian, pelbagai usaha yang drastik perlu dilakukan untuk menghadapi krisis ini. Murid-murid, satu lagi bentuk pengenalan yang boleh ditulis oleh murid-murid ialah bentuk berita. Murid-murid, untuk menulis pengenalan bentuk berita ini, murid-murid kenalah rajin membaca akhbar. Jika murid rajin membaca akhbar, bentuk pengenalan jenis ini tidak sukar untuk dikuasai. Murid-murid, apakah ayat-ayat yang perlu ada dalam pengenalan berbentuk berita ini? Untuk mengetahui ayat-ayat yang terdapat dalam pengenalan tersebut, sila teliti perkara yang berikut. Murid-murid, untuk menulis pengenalan jenis berita, kandungan perkara yang berikut perlu ada. AR1, tajuk berita yang ditulis berdasarkan isu dalam soalan. AR2, kaitan berita yang ditulis atau dicipta dengan isu dalam soalan. AR3, huraian berita yang ditulis dan kaitannya dengan soalan. AR4, ulasan isu dalam soalan. Ayat arahan, nyatakan hala tuju karangan mengikut kehendak soalan. Untuk menulis pengenalan jenis ini, sila lihat soalan contoh yang berikut. Soalan contoh. Ikatan kasih sayang antara ahli keluarga penting untuk mewujudkan keluarga yang bahagia. Ibu bapa dan ahli keluarga memainkan peranan penting untuk mempererat hubungan kasih sayang. Jelaskan pernyataan di atas. Murid-murid, sila perhatikan contoh pengenalan daripada bentuk berita ini seperti yang berikut. Bilangan keluarga tunggal semakin meningkat. 3 remaja ditahan kerana terlibat dalam kes jenayah. Ikatan kasih sayang yang longgar menyebabkan keluarga berpecah belah. AR1.
Kekerapan tajuk sebegini tersiar dalam surat khabar dan majalah semakin hari semakin meningkat. AR2. Walaupun masalah ini semakin menular dalam kehidupan masyarakat, banyak yang tidak sedar akan kepentingan ikatan kasih sayang antara ahli keluarga untuk mewujudkan keluarga yang bahagia. AR3. Sebenarnya, banyak gejala sosial yang semakin hari semakin meningkat sebagai akibat perpecahan dan perbalahan dalam keluarga kerana remaja yang terlibat dalam gejala sosial kebanyakannya datang daripada keluarga yang porak-peranda. AR4. Ahli keluarga, terutamanya ibu bapalah yang merupakan pengasas sebuah keluarga dan banyak tanggungjawab mereka. Ayat arahan. Oleh itu, ibu bapa dan ahli keluarga haruslah sedar dan menjalankan peranan mereka untuk mempererat ikatan kasih sayang antara ahli keluarga. Murid-murid, bentuk pengenalan yang seterusnya ialah bentuk perbandingan. Untuk menulis pengenalan bentuk perbandingan ini, murid-murid perlulah menulis ayat rangsangan seperti yang berikut. AR1, penyataan isu yang dijadikan persoalan dalam soalan. AR2, perbandingan isu berkenaan pada masa ini dan pada masa lalu. AR3, huraian perkara yang dibincangkan. AR4, ulasan berdasarkan perbandingan yang telah ditulis. Ayat arahan, nyatakan hala tuju karangan mengikut kehendak soalan. Untuk menulis pengenalan berbentuk perbandingan ini, sila lihat karangan contoh yang berikut. Soalan contoh. Negara sedang menghadapi krisis kenaikan harga minyak. Bincangkan kesan-kesan yang dihadapi daripada kenaikan harga tersebut dan usaha-usaha yang perlu diambil untuk menanganinya. Murid-murid, sila teliti perenggan yang saya sediakan ini. Perhatikan ayat-ayat rangsangan yang terdapat dalam perenggan tersebut serta ayat arahannya. AR1. Sebenarnya, sejak tahun 1895, penggunaan minyak di seluruh dunia ini sebenarnya telah bermula. AR2. Dahulu, harga minyak adalah rendah dan semua orang masih mampu untuk membayarnya. AR3. Bezanya kini, harga minyak di seluruh dunia ini semakin hari semakin meningkat. AR4. Sehingga hari ini, negara kita sedang menghadapi krisis kenaikan harga minyak. Ayat arahan. Terdapat pelbagai kesan yang akan dihadapi oleh rakyat sebagai akibat daripada kenaikan harga minyak tersebut dan usaha-usaha yang berkesan perlulah diambil untuk menangani masalah ini. Murid-murid, satu lagi bentuk pengenalan yang boleh ditulis oleh murid-murid ialah pengenalan dari jenis bentuk sejarah. Murid-murid, untuk menulis pengenalan jenis ini, murid-murid mestilah menyatakan fakta sejarah dengan betul dan tepat. Hal ini bermakna segala fakta yang ditulis mestilah berdasarkan fakta sejarah yang benar. Untuk menulis pengenalan bentuk sejarah, murid-murid mestilah memasukkan ayat-ayat rangsangan seperti yang berikut ini. Ayat rangsangan 1. Fakta sejarah yang berkaitan dengan isu dalam soalan. Ayat rangsangan 2. Ulasan fakta sejarah dengan isu yang berlaku pada masa ini. Ayat rangsangan 3. Huraian fakta sejarah yang dikemukakan. Ayat rangsangan 4. Ulasan isu yang berlaku pada masa ini. Dan ayat arahan, iaitu nyatakan hala tuju karangan mengikut kehendak soalan. Murid-murid, sila lihat soalan contoh yang berikut. Industri batik tempatan perlu dimajukan. Huraikan usaha-usaha yang perlu dilakukan oleh pelbagai pihak untuk memajukannya.
murid-murid, sila perhatikan ayat-ayat rangsangan dan ayat arahan dalam pengenalan ini yang menggunakan bentuk sejarah. AR1. Sejarah awal telah menunjukkan bahawa batik berasal dari negara luar, iaitu China, India dan Afrika. AR2. Produk batik dari negara itu mudah dibawa masuk ke negara kita serta bersaing di pasaran terbuka. AR3. Situasi ini telah menjejaskan perkembangan industri batik tempatan negara kita secara tidak langsung. AR4. Negara kita juga turut mengalami kerugian yang besar. AR5. Puncanya ialah golongan pengusaha batik tempatan tidak mempunyai ilmu keusahawanan yang mencukupi. Ayat arahan, untuk menangani masalah ini daripada berterusan, semua pihak haruslah melibatkan diri secara aktif dalam usaha untuk memajukan industri batik tempatan. Murid-murid yang dihormati sekalian, sebentar tadi murid-murid telah mempelajari bentuk pengenalan yang terdapat dalam penulisan karangan. Cikgu berharap agar murid-murid telah menguasai satu daripada bentuk pengenalan tersebut. Oleh itu, cikgu berharap agar murid selalulah membuat latihan dengan menggunakan pengenalan-pengenalan yang saya nyatakan tadi. Saya berharap juga murid-murid perlulah membaca buku-buku, majalah dan sebagainya untuk meningkatkan penguasaan dalam bidang penulisan. Murid-murid yang dikasihi, kita telah sampai ke penghujung pelajaran pada kali ini. Saya ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada murid-murid kerana murid-murid sudi bersama-sama dengan saya pada kali ini. Akhir kata, selamat bertemu lagi dalam pelajaran yang akan datang.